Okey, baik. Seterusnya ialah the graph of sine, cosine and tangent. Okay, yang ni yang saya maksudkan yang ada related dengan program yang awak ambil. Okey, actually this one awak akan jumpa biasanya dekat amaliyah. Biasanya awak akan jumpa bila awak gunakan osiloskop. Macam semester ni, awak akan ambil subjek measurement contohnya kan. Dalam subjek measurement, awak akan belajar pengiraan, multimeter, okay, function generator lah, osiloskop lah dan sebagainya. Okay, that one sangat penting bila awak masuk dalam industri, okay, yang mana awak dikendaki untuk membuat analisis. Okay, analisis lita. Bila kita nak buat analisis lita, kita akan gunakan osiloskop untuk kita jana dia punya bentuk gelombang. Daripada bentuk gelombang tu, kita dapat kenal pasti bahawa lita itu dia ada problem ataupun tak ada problem. Okay. Lita itu dia punya input betul ataupun salah. Ataupun output betul ataupun salah. Alright. Okay, baik. So, sekarang kita tengok apa kaitannya. Okay, baik. Untuk graf sine. Okay, untuk graf sine. Okay, bagi function y sama dengan sine x. Okay, bagi function y sama dengan sin x, bentuk gelombang dia adalah start from 0, 180 and then 360. Okay, so bila awak tekan calculator, sin x, contohnya x tu adalah stand for theta, nilai degree. So katakan sin kosong degree. So bila awak tekan calculator, automatically awak akan dapat berapa nilai? Kosong kan? Okay. Kemudian awak tekan calculator sin 90 darjah. Berapa nilai awak dapat? Kena tekan calculator eh. Satu. Satu. So automatic satu adalah pada sudut 90 darjah. Kemudian sin 180 darjah. Tekan calculator. Berapa awak dapat? Kosong. Kosong, yes. Kemudian sin 270 darjah. Negatif satu. Negatif satu eh. Okay, awak kena buktikan melalui awak punya calculator. Bila awak tekan calculator, automatically awak akan dapat nilai. Itu adalah pembuktian nilai yang awak dapat. So, bila kita dapat nilai, kita akan plot dekat graf dan kita akan lukis dia punya bentuk gelombang ataupun waveform. Alright? Bila awak tekan calculator sin 360 darjah, awak akan dapat balik kosong. So, automatically bentuk sine wave ataupun bentuk waveform bagi sin x, dia akan bentuk macam ni eh. So, dia akan naik. Bila dia turun and then dia akan naik balik. Okay. Selain daripada tu, awak balik boleh buka dekat ni. Contohnya, awak buka math is fun. Contoh eh. So, saya tunjuk. Sebab tu saya kata tadi, kita belajar trigonometri tapi asal usul dia adalah daripada bulatan ataupun geometri. So di sini kalau awak tengok, bila dia nak generatekan bentuk waveform pun, okay, kita ambil di sini sebagai dia punya original punya point. And then bila kita rotate, nampak bila kita rotate 90 darjah, apa berlaku? Dia akan naik jadi 1. Dia akan jadi 1 kan. Kemudian dia akan turun 180 darjah, dia akan jadi kosong. Kemudian dia akan pusing lagi sampai 270, dia akan jadi negatif. And then dia patah balik, dia akan jadi kosong. Okay. So bila kita rotate banyak kali, so waveform tu dia akan bergerak. So awak akan dapat bentuk waveform dalam makmal biasanya. Bentuk waveform yang akan bergerak macam ni. Because of selagi kita tak stop dia punya rotation, dia akan bergerak. Okay, awak pula janganlah ni bila belajar, cik ni waveform bentuk dia statik. Tapi bila masuk amali, waveform tu tak berhenti pun. Because of kenapa tak berhenti? Sebab dia sentiasa rotate. Okay, boleh nampak tak yang saya duduk rotate ni? Boleh. Okay, so boleh, saya tuan, nak boleh. Supaya bila awak masuk dalam kejuruteraan, awak boleh nampak kaitan dia.
Okey, so kita tengok. Ha, ni cara nak plot tadi saya tunjuk dah kan. Okey. So kita tengok seterusnya. Okey, untuk function y sama dengan 2 sin x. Okey, apa beza 2 dengan 1? Beza dia ialah amplitude. Apa maksud amplitude? Amplitude ni adalah ni. Pada paksi x, pada paksi y ni. Ha, so kalau nilai dia 2 kat depan, so apa saja nilai yang kita tekan kereta kat sini, kita akan darabkan dengan 2. Contohnya, kosong darab dengan 2. Contohnya saya letak 2 depan ni 2, tak boleh ni conteng. Okey, 2 darabkan dengan function kat bawah ni kan. So 2 kali kosong, kosong lah. Kosong sini. Okey, kemudian 2 kali 1, 2. Okey, kemudian 2 kali kosong, kosong. Kemudian 2 kali negatif 1, negatif 2. Alright, and then 2 kali kosong dapat kosong. So, kita akan plot dia punya graf dan nampak graf dia akan berubah, iaitu daripada amplitude dia 1 kepada amplitude dia 2. Okey. Nampak? 2 adalah nilai amplitude. Sorry ya. 2 adalah nilai amplitude yang berada pada paksi Y. Okay. So that's why awak belajar math, awak kena relatekan dengan subjek engineering. Kalau tidak, nanti awak akan anggap math ni satu benda yang asing lah. Alright. Okay. So amplitude. So bila amplitude tinggi, so dia punya bentuk graf akan semakin besar lah. Semakin tinggi. Biasanya amplitude ni merujuk kepada nilai voltan. Okey. Dan sudut ni merujuk kepada sudut dia ataupun biasanya phase. Okey, fasa berapa fasa. Contohnya kalau kita belajar elektrik, kita ada single phase. Single phase 240 VAC. So VAC, AC adalah alternating current. Alright. So 240 fasa dia, kemudian berapa hertz? 50 hertz. So that one awak akan belajar dalam subjek elektrik. Okay, so that one maksud apa ni, maksudkan dengan 2 iaitu amplitude. Kemudian contoh nombor 3 iaitu y sama dengan modulus. Modulus di sini bermaksud positif. Positif. So what happen in this graph? Kalau awak plot, dia akan naik turun kan. Tetapi bila ada modulus, graf tu dia akan jadi always positive. So that's why bila awak buat satu liter bekalan kuasa, kan, dia ada satu device yang kita panggil dia sebagai rectifier. Rectifier ni penerus, maksudnya dia tak dia nak make sure bentuk gelombang tu dia positif saja, berada kat atas saja. Okay, so bila bentuk ni, kemudian baru kita filterkan, and last kali kita akan dapat satu bentuk kita akan dapat bekalan kuasa dalam bentuk direct current. Okay, so kalau saya cerita ni mungkin awak tak nampak kalau awak belum belajar lagi. Alright, tapi I give you the idea Okay, so contohnya 2 sin x kan. So tadi kita dapat bentuk ni, atas tu bawah. So yang bawah ni, kita positifkan dia akan naik atas. So that's why dia naik atas kat sini. Okay, kemudian seterusnya sin x tambah 1. So beza kalau ada kat depan dengan kat belakang. Kat depan, amplitude dia naik tinggi Dia punya bentuk dia akan jadi ada perubahan pada bahagian amplitude, iaitu paksi Y. Okay, kalau dia tambah dekat belakang, tambah 1. 1 ni adalah biasanya kalau kita buat satu equation MX tambah C, right? So 1 ni macam pintasan pada paksi Y. So kalau tengok tambah 1, so pintasan pada paksi Y adalah 1. Ataupun kalau ikutkan bentuk graf tadi, sin X ni macam ni saja. Okey, bila kita tambah 1, dia akan naik 1. Nampak? Dia naik 1 because of we tambah 1. Kalau kita tolak 1, dia akan turun 1 di bawah. Okey. Okey, baik. Seterusnya. Okey, seterusnya yang ni penting juga. Kalau function y sama dengan sin 2x. Tadi 2 di depan, sekarang 2 dekat belakang, 2x. Means that theta ni sama dengan 2x. Okey. 1 theta sama dengan 2x. Alright, so kita tahu bahawa satu cycle 360 darjah.
Okey. So 360 darjah kita kena bahagi berapa? Kalau tadi kita bahagi kepada 1 2 3 4 kan. 1 2 3 4 so bagi 4. Okey, so bila ada 2x means that kita kena bahagi 2 kali ganda daripada 2 ni dia akan jadi bahagi 8. Okey, ataupun macam ni ya. Okey, contohnya kalau tadi kita letak theta sama dengan kosong. Okey, so 2 kali kosong, kosong lah theta dia. Okey, kalau theta sama theta 1 theta 2, 90 darjah. So 2 kali 90 darjah, berapa? 180 darjah. Okey, so kita tekan calculator lah. Sin 2x, oops, sorry. Sama dengan sin 180 darjah. Okey. Alright. So kita akan dapat berapa? 180 darjah sama dengan 180 darjah sama dengan kosong kan? Okey, so kosong lah kita dapat. Okey, and then sin 2 kali dengan contohnya kita ada satu nilai iaitu 90 darjah, 45. So kita akan dapat sin 90 darjah, sin 90 darjah sama dengan 1. So means that 45 darjah nilai dia 1. Okey. Kemudian sini negatif 1, kemudian 1, 0, negatif 1, 360, 0. Okay. So yang ni dia susah sikit, bukan susah sebab apa? Macam mana nak fahamkan? So kita kena ingat asas tadi, 0, 90 darjah, 180, 270, 360, semua sin ni dia ada nilai, kosong, 1, kosong, negatif 1, kosong. So bila kita 2 kali kosong, tak apalah, kosong lah kan. So 2 kali berapa dapat 90, 2 kali 45, dapat 1. So maksudnya dekat 45 darjah dia akan jadi 1, kemudian 2 kali 90 contoh, 180, 180 sama dengan kosong. Okey. Okey, kemudian 2 kali this one, letakkan 135. Okey, 135 kita akan dapat negatif 1. Okey, and then 2 kali 180 darjah sama dengan 360, so dapat kosong. Okey. Okey, itu satu kaedah eh. Okey, satu lagi ialah kita guna kaedah ni eh. Okey, y sama dengan sin 2x. Okey. Beza dia, this one dia ada 2 cycle. Kalau y sama dengan sin 1x, dia ada 1 cycle saja. Okey. 1 cycle 360 darjah betul? Kalau 2 cycle 360 darjah sekali lagi. Okey. So dia akan jadi berapa? Dia akan jadi, okey, so dia akan pusing 2 kali. Oh sorry. So dia akan pusing 2 kali ya. Okey.
So dia, dia bila dia pusing dua kali, so that's why dia satu cycle ialah sini sampai sini, and then cycle kedua ialah sini sampai sini. Okay, this one satu cycle, this one satu cycle. Okay, boleh faham ke saya conteng banyak-banyak ni? Boleh kan, boleh. Okay, baik. Ha, so boleh faham. Okay, baik. So tengok yang cosine. Cosine konsep dia macam sine. So gantikan guna kalkulator. Y sama dengan apa? Y sama dengan sine berapa? Sorry. Y sama dengan cos. Cos theta, right? Sorry. Okay, X tu kita gantikan nilai theta. Iaitu 0 degree. Bila awak tekan kalkulator, awak akan dapat contohnya 1. Okay, Y sama dengan cos 90 degree, 0. Okay, and then sambung. Cos 180, negative 1. Cos 270, 0. Cos 360, 1. So, and then plot. Okay. Kalau Y sama dengan 2 cos theta, dia akan naik. Dia punya amplitude akan jadi 2. Semua akan jadi negatif 2. But dia punya bentuk still same. Alright. Kalau dia modulus, dia duduk ke atas. Kalau dia tambah 1, dia akan anjak naik ke atas. Okay. Kalau 2 cycle macam ni, so dia akan jadi 2 cycle. So 1 cycle bentuk macam ni, 2 cycle bentuk macam ni. Okay. So dia buat 360. Okay, di sini bukan maksud 360 kekal, maksudnya dia akan bergerak. Dia akan bergerak, eh. Okay, contoh dia bergerak ni awak tengok sini. Tengok yang cos. Saya tengok ada tak cos. Okay, so tak ada. So konsep dia lebih kurang ni lah. So this one untuk yang sine kan, so dia akan bergerak. Dia bergerak 360 darjah, tapi berapa kali dia akan rotate. Okay, berapa cycle. Okay. Okay, untuk tangent saya tak nak sentuh, bentuk dia macam ni dan dia tak berapa nak accurate macam sine dengan cos punya bentuk. Okay, sine punya cos bentuk lebih mudah, but tangent dia agak susah. Alright, okay. Seterusnya, example 2.3, sketch the graph of the each of the following trigonometric function. So di sini awak boleh tengok contoh jawapan yang dibagi. Kalau negatif, dia akan terbalik. Kalau positif, dia dekat atas. Negatif, terbalik. Negatif, tambah 2. Tambah 2, dia akan daripada kosong, tambah 2. Okay. So bentuk ni pun akan ikut di atas. Okay, kalau 3 sin 2x, 3. Amplitude dia 3, negatif 3. Kemudian sin 2x, 2x maksudnya akan 2 cycle, 1, 2. Okay, so dan seterusnya. Okay, so exercise 2.2. This one boleh cuba buat dekat habis kelas nanti. So saya tunjuk sekejap, saya tunjuk satu contoh. Kita nak contoh A. Okay, untuk contoh A, this one paksi Y, this one paksi X. Alright, so dia bagi sini negative 4, so means that 4, negative 4, dia punya amplitude. Okay, kemudian sin 3X means that dia ada 3 cycle, 3 cycle 1, 2, 3, so this one 360. Okay, 3 cycle. And then 360 bahagi 3. Bahagi 3, so akan dapat 3 bahagian lah. 120, 240. Okay. And then negatif. Bila negatif, kalau positif kat atas, negatif duduk kat bawah macam ni. So dia akan start macam ni. Okay, and then turun macam ni. Okay, 1 cycle. Okay, kemudian dia turun. Okay, dia naik dan turun. 1 cycle. Okay, kemudian turun, naik, turun. 1 cycle. So, lengkap 3 cycle. Okay, so ini dah bentuk dia.
Contoh. Okey. Baik, kalau tengok soalan B, soalan B. Okey, 2 sin 3x 3 circle juga. Kemudian cuma dia beza dia positif. So kita buat dia dapat C. Y dan X. Kemudian maksimum dia adalah 2. Tapi tolak 3 kan nanti. 2 tolak 3. 2. Okey. 2 tolak 3. Negatif 2 tolak 3. Banyak lagi ni. Jadi dia akan jadi 1 sini. Saya ambil 1 siap-siap lah. Okey. So 2 sin 3x. Means that 3 circle. So mula kita start dengan 2 sin 3x. So 2. Patutnya bawah. So dia positif. 120. 1. 240. 1. 2. 360. Okay. So 3 circle. And then positif. Kemudian tolak 3. So tolak 3. 2 tolak 3. 2 tolak 3. Sama dengan negatif 1. So puncak dia tadi akan pindah kat sini. Semua akan pindah kat sini. So dia akan jadi macam ni lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jarak dia kena make sure 2. Okay. Jarak dia mesti 2. Negatif 1 sampai negatif 3 jarak dia 2. Okay. This one baru dia punya bentuk waveform dia. Okay. Boleh dapat gambaran macam mana nak sketch graph? Boleh. Okay, then yang lain-lain tu awak cubalah buat. Alright. Okay. So, tuan, saya nak tanya sikit tuan. Ya, ya. Soalan nak tanya apa? Siapa nama di sana? Yang saya, Muhammad Ridwan. Okay. Kan tuan buat tu kan, paksi S tu kena bawah dia ke macam mana tuan? Kau memang lukisan dia macam tu tuan. Maksudnya soalan B ke? Haa, B betul. Ya. Yeah. Dia punya bentuk waveform dia akan duduk di bawah. Sebab. Ni. Sebab dia tolak 3. Oh. Haa, bila tolak 3 dia duduk bawah. Kita kena tolak 2 tolak 3 sama dengan negatif 1. So puncak dia tadi kat sini. Pindah sini. Okay, okay, okay. Baik, tuan. Okay. Terima kasih, tuan. Baik, sama-sama. Okay, ada lagi soalan? Okay. So, seterusnya soalan-soalan lain tu saya nak awak cuba buat. Okay, sebagai awak punya latihan. Okay, kemudian kita sambung dengan seterusnya iaitu positive and negative value of trigonometric function. Okay. Okay, apa yang maksud dengan positif dengan negatif? Okay. Okay, positif dengan negatif ni dia setiap function ni dia ada nilai positif dan negatif masing-masing. Okay, yang mana kita bahagikan function ni kepada 4 kuadran. Okay, actually bila kita bahagikan kepada 4 kuadran dia sama dengan konsep yang asas tadi iaitu satu putaran lengkap. Kita buat satu circle. Yo. Tangan tak boleh bendung ni. Okay. So. Kita buat satu circle tadi. Alright. Yang mana dia start dengan sini origin point. Okay. This one 90 darjah. Kemudian sampai sini 180. 270, kemudian this one 360 darjah. Okay. Alright. So nampak dah tadi, saya terangkan di awal-awal tadi, kita bahagikan kalau separuh 180. Okay, kalau full circle 360. Kalau suku saja 90 darjah. Okay, yang 90 darjah itulah yang kita bentukkan kepada trigonometri. Okay, kemudian berdasarkan konsep satu bulatan ni dibahagikan kepada 4 bahagian yang kita panggil sebagai kuadran. So this one kuadran pertama, kuadran kedua, kuadran ketiga,
dan kuadran keempat, yang mana pada kuadran yang pertama semua function tadi sine, cos dan tangent nilai dia adalah positif. Okey. Kan kita nak tengok apa maksud positif and negative value kan. So ini yang dimaksudkan dengan positif. So that's why dia tulis tu all function ni positif. Kalau tak percaya, kita tekankan kereta. Contohnya sin sin 90 memang dah dapat positif. Okey, contohnya sin 89. Berapa nilai dia? Kemudian cos 89. And then tangent 89. Okey. So cuba tekankan kereta. Berapa awak dapat? Semuanya positif. Yalah, berapa nilai positif? Boleh sebut kat saya? 0.999. Oh, tak dengar eh. Satu. Ayo, tak dengar lah apa cakap awak. Tahu. 0.99. Okay. 0.99. Okey. 0.99. Sorry. Okey, 0.99. Alright, okey. So sekarang nampak tak bila kita tekan kalkulator, nilai dia adalah dalam bentuk 0.99. 0.99 ni adalah nilai ratio yang kita kira awal-awal tadi. Kan ingat tak yang opposite over hypotenuse semua tu? Itulah nilai dia punya ratio dia. Okey, cuma di sini nilai dia semua akan jadi positif. Tak cakap awak tekan cos 89. Berapa awak dapat? 0.017. Okey. Kalau tangent? 57.289. Okey. 57.28. Alright. Okey, semua nilai akan jadi positif. Dengan syarat dia mestilah daripada 0 hingga 90 darjah. Alright? Okey, baik. So kita tengok kalau daripada 91 darjah sampai 180 darjah. Okey, dia tulis sini sin theta positif. Maksudnya sin theta saja yang positif. Yang lain semua negatif. Okey. Tak macam kita buktikanlah sin 130 darjah. Berapa kita dapat? Kita akan dapat nilai positif. Kalau cos 130 darjah, berapa kita akan dapat? Tekankan kereta. Awak kena buktikan sebab matematik ni dia accurate. So dia nak awak buktikan. Negatif 0.664. Okey. So maksudnya negatif. Negatif kan? Kalau tangent? Berapa nilai? Negatif 1.19. 1.9. 1.19. Okey, 1.19. Tapi dia negatif betul tak? Betul. So samalah. So that's why pada kuadran kedua sin saja positif, and then pada kuadran ketiga tangent saja positif, and then pada kuadran keempat cos saja yang positif. Yang lain-lain tu ada tak nilai? Ada. Cuma nilai dia jadi negatif. Okay. So awak boleh reka lah. Ayat dia macam mana? ASTC ni. Okay. Alright. Okay. Sebenarnya kita tengok example 2.4. Okay. Example 2.4. Sin 40 degree. So dia lukis. Lukis kuadran. Okay. Kemudian plotkan 40 degree ni ada kat kuadran yang kat mana. Lepas tu tekan kalkulator and then dapat nilai. Nilai berapa? So tulis dekat awak punya buku eh. Kat sini dia hanya just mention positif saja, tapi saya nak awak tekan kalkulator dapatkan nilai berapa kan. Okay, baik. Kemudian seterusnya B tangent 260 darjah. Okay. Okay, dia berada pada kuadran keberapa? Pertama, kedua dan ketiga. Okay, pada kuadran ketiga, tangent positif ke negatif? Positif kan? So bila awak tekan
calculator. So berapa akan dapat? So tuliskan nilai tersebut. Okay, kemudian tangent 315 darjah. So dia berada dekat kuadran ke 4. Kuadran ke 4, cos saja positif tapi tangent negatif. Means that jawapan dekat sini awak akan dapat nilai negatif. Okay, awak tekan ke kereta, awak akan dapat nilai negatif. So kena tekan ke kereta eh. So sambil saya cakap tu, awak tekan ke kereta dan tulis kat buku awak. Okay, sebenarnya example 2.5. Okay, awak tengok dia bagi sign in bracket negatif. So tadi kita tekan ke kereta dapat negatif. Sekarang soalan tu ada negatif. So macam mana kita nak buat? Okay, negatif di sini bermaksud dia punya arah putaran. Arah putaran eh. Okay, macam tadi saya sebut tadi. Tadi saya sebut tadi kalau arah putaran asal dia adalah clockwise, right? So bila clockwise, nilai putaran tu dia akan jadi positif. Nilai putaran tu akan jadi positif, maksudnya di sini degree dia kosong sehingga 360 darjah. Okay, kalau dia putar terbalik, anti clockwise. Okay, so bila anti-clockwise, dia akan jadi negatif. Dia akan start negatif kosong, kemudian negatif 24 degree. Contoh eh. Okay, negatif 24 degree. Seterusnya, negatif 90, negatif 180. Contoh eh. So dia merujuk kepada arah putaran eh. Okay. Alright. So macam mana kita nak buat? So sebab tu pentingnya awak kena plot ataupun sketch kuadran. Okay. Sebab dia sangat membantu awak. Sebab bila awak dapat soalan macam ni saja, awak tak dapat gambaran. So awak kena imagine. And then awak kena terjemahkan imaginasi awak tu dalam bentuk lakaran, iaitu kuadran, dalam bentuk kuadran. Okay, so negatif 24, bila kita rotate kosong, negatif 24 agak-agak sampai sini kan. So dia plot negatif 24 darjah. So negatif 24 ada pada kuadran yang keempat. Sebenarnya kuadran keempat, so bila awak tekan calculator, sin negatif 24 degree, so automatically awak akan dapat negatif. Betul tak? Berapa nilai awak dapat? Negatif 0.406. Negatif 0.406 something kan? Alright. So itu dia masukkan dia. Okay. Kadang-kadang soalan ni dia nak tricky awak. Kadang-kadang dia akan bagilah bentuk sign 3, 3, 6. Okay, kalau awak tekan sin 3, 3, 6, berapa awak dapat? Sama jadi. Sama. Okay, sama sebab beza dia adalah this one putar clockwise, this one anti-clockwise. Itu saja. Okay, so kita tengok contoh B, sin in bracket negatif 120. Tengok, dia akan putar anti-clockwise sampai 90 darjah. Dia tambah lagi lebih kurang 30 darjah, dapat negatif 120 darjah. So tekan calculator, awak akan dapat nilai berapa. So please tekan calculator and then put the value here eh. Okay, seterusnya kita tengok tangent 300 degree, 300 darjah. So oleh sebab degree dia positif, dia rotate clockwise and then dia berada dekat kuadran keempat. Kuadran keempat tangent adalah negatif, dia akan dapat nilai negatif. Okay, so boleh faham tak apa yang dimaksudkan dengan positive dan negative value of trigonometric function. Okay, seterusnya kita tengok apa yang dimaksudkan dengan reference angle. Okay, reference angle dia ada kaitan dengan kuadran tadi. Cuma beza di sini adalah kita nak
bila kita dapat satu soalan yang mana dia minta kita cari nilai theta nanti. So dia punya objektif dia adalah kita nak cari nilai theta. So bila nilai theta, nilai theta adalah dalam nilai degree. Okay, berbanding dengan nilai sin theta. Nilai sin theta adalah dalam nilai ratio. 0 point something, 1 point something and so on. Okay, so that different. But now, kita nak cari nilai theta dalam degree. So that kita akan, inilah kita akan, kita panggil apa? Kita akan kena gunakan beberapa nilai tersebut. Okay, yang pertama sekali, apa yang dimaksudkan sebagai reference angle? Okay, reference angle adalah acute angle. Apa maksud acute angle? Acute angle adalah nilai sudut yang kurang daripada 90 darjah. Okay, kurang daripada 90 darjah. Means that range dia adalah daripada 0 hingga 90 darjah. Okay, so macam mana kita nak ukur sudut akut ni? Dia mesti dah start daripada 0 degree and kemudian ke atas. Ataupun ke, tapi syarat dia mestilah kurang daripada 90 darjah. Okay, kalau kat atas, dia kat range ni lah. Kalau kat bawah, dia mesti tak boleh lebih daripada garis ni. Okay, dia boleh jadi atas dengan bawah. Sebab rotation kita sama ada atas dengan bawah. Okay, baik. Okay, apa kaitan dengan reference angle dengan sudut yang kita nak cari? Kaitan dia di sini. Oleh sebab kita ada 4 kuadran. Okay. 1, 2, 3, 4. 4 kuadran merangkumi satu circle ataupun satu cycle yang sudut dia adalah daripada 0 darjah hingga 360 darjah. Okay. Yang melibatkan trigonometric function masing-masing. Contohnya, sin, cos dan tangent tadi kan. So, sini. Kalau dia minta awak cari theta. Okay. Okay, range sudut dia adalah daripada 0 degree hingga 360 darjah. So, ini bermaksud bahawa all possibility theta bagi satu circle ni kita kena ambil kira. Contohnya, kalau katakan nilai theta tu ada kat kuadran yang pertama kan. So, means that dia bukan saja ada dekat kuadran pertama, dia akan ada sama ada kuadran yang kedua, tiga atau empat. Ikut dia punya trigonometric function. Contohnya, kalau sin theta. Sin theta, katakan sin theta sama dengan, okay, sin theta sama dengan 0.88. Okay, so dia bagi macam ni eh. Okay, boleh nampak ke? Okay, boleh nampak ke? Boleh. Okay, so now dia suruh kita cari nilai sudut theta. Dia bagi function sin theta. Tapi dia minta kita cari sudut theta. Okay. Sudut theta bagi satu cycle lah, iaitu range dia 0 hingga 360 darjah. So that dia suruh kita cari this one. So, bila awak tekankan kereta, sin inverse 0.8866. So, berapa awak dapat? Okay, 59.999 darjah, right? So 59.99 darjah ni dia berada pada kuadran yang pertama. Okay. So yang mana pada kuadran yang pertama semua function positif. Okay, but kuadran kedua, ketiga, keempat ada function yang positif. Contohnya pada kuadran kedua sin positif. So that theta bagi 0.866 bukan sahaja 59.99. So dia ada juga dekat kuadran yang kedua, iaitu theta dia akan termasuk dalam kuadran yang kedua. So macam mana kita nak cari nilai theta pada kuadran yang kedua? So ini yang pentingnya reference angle tadi. So reference angle tadi kita mirrorkan sebelah kiri.
So dia akan sama macam ni, and then kita boleh kira dia punya sudut. Okay, daripada 0 degree sampailah kena dia punya garis. Okay, so kita tahu bahawa theta ni sama dengan 59.99 degree. So daripada sini ke garis ini adalah 180. Nak cari sudut daripada 0 hingga ke garis pada kuadran kedua, dia akan jadi apa? Dia akan jadi 180 darjah tolakkan dengan 59.99 degree. Okay, so awak akan dapat berapa? 120.1. 20 ke 21? Rata 20.1. 120.01 lah. Okay, lebih kurang kan. So kita akan dapat dua nilai, iaitu pada kuadran pertama dan kuadran kedua. So di sinilah pentingnya kita kena tahu apa nama reference angle. Okay, so saya bagi ada idea dulu. Okay, kemudian kita tengok cara nak kira. Okay, tengok pada kuadran pertama reference angle dia sama dengan theta. Okay, di sini reference angle kita labelkan dia sebagai beta, sama dengan theta because of dia kurang daripada 90 darjah. Alright, pada kuadran yang kedua, reference angle yang kita dapat pada kuadran pertama tadi, apa kita buat? Kita mirrorkan. Nampak? Kita mirrorkan ke sebelah kiri, eh. Okey, macam mana kita nak mirrorkan? Nampak tak tengah-tengah ni? Kalau awak lipat, awak lipat kertas ni, awak lipat kertas dan pindahkan sebelah kiri, dia akan mirror di sebelah kiri, eh. Okey. Boleh faham tak yang kuadran kedua tu? Boleh tuan. Okey, mirror, eh. Okey, baik. Tengok yang kuadran yang ketiga. Kuadran yang ketiga, contohnya kita dapat di sini. Okey. Secara dia kita boleh kita mirrorkan juga, tapi kita mirrorkan cross ke sini. Okay, nilai sudut theta, nilai reference angle sini, kita mirrorkan cross ke sini. Kenapa kita tak mirrorkan sebelah sini ke sebelah sini ke sebelah sini ke? Selalunya pelajar akan buat mistake ni. Ni salah, eh. Dia mesti mirrorkan dan mesti menyentuh garis tengah ni. Okay. Penting, eh. Garis ni penting. Start this one sampai 180 ni sangat penting because of reference angle mestilah dia start from garis tengah-tengah ni and then dia akan sentuh garis yang kita plot. Okay, so that's why untuk reference angle bagi third quadrant, garis tengah and then kita tarik, kita sentuh sini. Untuk quadrant kedua, garis tengah and then kita tarik, kita sentuh. So this one kita boleh mirror. This one pun sebenarnya kita mirror, cuma kita mirrorkan secara cross. Okay, sini, mirror ke sini. Tapi ambil daripada garis tengah ni. Okay, dan kuadran ketiga ni memang ramai pelajar akan salah. Sebab selalu mereka akan plot di sini. Okay, so untuk kuadran keempat sama macam kuadran yang pertama. Kan, kita mirror pada paksi ni. Paksi Y and X ni lah. Okay, kita mirror daripada atas, beta, mirror ke bawah. Kalau kuadran kedua mirror ke tepi, kuadran ketiga mirror ke cross sini. Okay, ambil. Mesti kena. Okay, baik. Seterusnya kita nak kira, kan. Untuk kira nilai theta. Ni bukan beta, sih. Tak mahu kira beta. Kita nak kira theta, eh. So, nak kira nilai theta. Okay. Okay, nak kira nilai theta. Apa kita buat? Sorry. Okay, theta sama dengan, okay, ni, daripada kosong ni. Kosong sampai kena garis ni. So, kita nak cari nilai theta tu. Kemudian kita tahu daripada kosong sampai kena garis ujung ni, nilai dia adalah 180. So, 180 tolakkan dengan beta. So, dapatlah nilai theta. Okay.
So untuk cari this one. Okay, baik. Seterusnya untuk kuadran yang ketiga. Untuk kuadran ketiga. Okay, untuk kuadran ketiga. Okay, untuk kuadran ketiga kita tengok. Dia berada dekat kuadran ketiga and then kita rotate dulu. Rotate sampai dekat 180. Tanda 180. Okay, kemudian rotate lagi sentuh dekat garis kita plot tadi kan. Kemudian kita tandakan kawasan ni sebagai dia punya reference angle. So nak cari nilai theta, 180 tambah dengan nilai reference angle. Tambah eh. Okay. Okay, so untuk yang kuadran keempat senang saja. Kan, senang saja sebab satu circle 360 darjah tolakkan dengan dia punya reference angle. 360 tolak dengan reference angle beta. Okay, so ini guna reference angle lah. Iaitu untuk soalan find the value of theta for trigonometric function below where nilai theta tadi start from 0 until 360. So this one menunjukkan bahawa dia adalah satu cycle ataupun satu circle. Okay. So this one apa nama latihan untuk cari reference angle. So kita terus okay, untuk exercise 2.3 tu boleh buat sendiri. Kita terus tengok contoh the values of trigonometric function. Okay, to solve the problem involving the trigonometric function, we have to look to take a look at the previous subtopic, the four quadrant and the reference angle. Actually this one, inilah yang guna dia yang kita belajar tadi. So saya tak nak bawa-bawa masa yang kat atas ni. Awak boleh buat latihan sendiri. So, kita go for the our objective. Okay, find the value of theta for the range 0 degree until 360 degree by using the trigonometric equation. Okay, so di sini dipanggil equation because of other equation. Contohnya kita tengok A, cos theta. Cos theta sama dengan 0.5. So di sini bila dia bagi tahu saja range dia 360 darjah, automatically awak kena lukis. Okay, kena lukis. Step pertama mesti lukis. Okay, dan labelkan. Okay, kemudian labelkan dia punya kuadran. Okay, kemudian apa yang awak nak kena buat ialah awak tekan calculator. Step kedua, tekan calculator, right? Paris, theta sama dengan cos inverse 0.5. Tekan calculator, awak kena buat apa? 60. Sure 60? Sure. Okay. Okay, so dapat 60. Okay, then kita plot. Okay, kalau 45 tengah-tengah, 60 di atas sikit kan. Okay, 60. Alright. So ini untuk nilai pada kuadran pertama. So awak kena ingat cos positif bukan pada kuadran pertama saja. Okay, kita ada kuadran yang lain kan. So all sine, tangent, cos kan. So maksudnya dekat sini pun ada nilai cos positif. Means that kita dah tahu 60 ni adalah bukan saja nilai theta, dia juga adalah nilai reference angle. So that kita mirror kan. Mirrorkan ke bawah. So kita akan dapat 60 sebagai dia punya reference angle. Okay. So that kita nak cari nilai theta seterusnya.
theta sama dengan 360 darjah, tolakkan dengan 60 darjah, dapatlah 300 darjah. So that theta sama dengan 60 darjah dan juga 300 darjah. So ada dua nilai theta. So bila kita tekan balik kalkulator, cos 300 darjah, so akan dapat 0.05. Okey. Okey, clear ke? Clear. Okey, baik. So kita sekarang kita tengok sin 2 sin theta tolak 1 sama dengan 0 Ini ada contoh pun ada kat dalam buku awak, cuma saya explain balik. Okey, so kita tengok yang soalan B. Okey, soalan B dia bagi 2 sin theta tolak 1 sama dengan 0. Okay, so now dia minta awak cari theta. So that kita kena pindahkan. So kita pindah 2 sin theta sama dengan 1. Kemudian sin theta sama dengan 1 per 2. So bila pindahkan tu awak kena mahir lah. Sebab tu awak kena kuasai algebra dahulu baru boleh continue dengan trigonometri. And then theta sama dengan sin inverse 1 per 2. Tekan kalkulator. Okay. So bila awak tekan kalkulator, awak akan dapat berapa nilai? 30 darjah kan? So bila dapat 30 darjah ni. Okay. Actually saya tak berapa suka sangat ikut buku ni. So biasanya saya akan start dengan yang ni. Kemudian saya akan lukis. Okay. Lukis. Labelkan. Supaya saya tak lupa, saya sentiasa akan labelkan. Okey, kemudian baru saya tekan kalkulator and then saya akan plotkan 30 darjah untuk nilai bagi kuadran pertama. Okey, kemudian baru saya akan cari untuk nilai seterusnya. So kita tahu bahawa sin theta kan, sin di sini all sin berada pada kuadran kedua. So that kita dah tahu nilai theta di sini, nilai theta di sini akan jadi reference angle dan kita mirrorkan dia sebelah kiri, kita akan dapat sini. So kita boleh cari nilai sudut seterusnya. So theta sama dengan 180 tolak dengan 30 darjah sama dengan 150 darjah. Okey. So ikut masing-masing. Kadang-kadang buku resepi macam-macam kan. Contohnya awak beli buku resepi nasi goreng. Okey. Ada penulis dia buat start dengan apa, potong bawang dulu. Ada penulis dia buat start dengan sediakan bahan-bahan. So terpulang kepada masing-masing. Okey. Kalau saya punya resepi, saya akan start dengan pertama sekali, saya akan selesaikan equation ni dahulu dalam bentuk ini, kemudian saya akan lukis, tekan kalkulator, kemudian plotkan dekat graf and then baru cari dia another dia punya reference angle dan dia punya nilai theta. Okay, alright. Okay, so kita tengok seterusnya iaitu soalan C. Okay, soalan C dia bagi dalam bentuk kuadratik. Sin 2 sin square theta tolak sin theta tolak 1 sama dengan 0. Kenapa saya kata kuadratik? Sebab sin square theta ni dia ibarat x square theta. Okay, sin ni kita boleh ibaratkan dengan x lah. Okay, tolak 1 contoh kerana sin theta ni satu term. Okay, one term dia tak ada sin saja. Sin bukan, kalau sin bukan satu term. Okay, ni satu term, ni bukan satu term kena faham tu, dia lengkap. So bila sin square theta means that, sin square theta means that sin theta darab sin theta. Sebab tu dia sin square theta. Alright. Okay, so now apa saya perlu buat ialah saya convertkan daripada
trigonometric equation ni kepada bentuk quadratic equation. Because of tadi saya dah faham dah. Sin theta ni satu term. So satu term ni saya gantikan dengan nilai x. So dia akan jadilah 2x square minus x minus 1. Because of sin theta ni saya gantikan dengan x. Kenapa saya gantikan dengan x? Supaya memudahkan saya untuk saya buat factorization. So macam mana kita nak factorize? Kita gunakan calculator. So boleh nampak tak calculator dekat screen awak? Tak, tu kan. Tak nampak eh? Okay, start saya share. Okay, dah nampak belum screen? Dekat screen? Calculator? Nampak. Okay, ni saya guna calculator canggih nampak. Saya lah. So terpulang pada calculator jenis awak guna. So kalau saya akan guna calculator ni. So saya tekan nombor 5. Lepas tu kita nak cari yang quadratic equation kan? AX square kan? So kita pilih nombor 3. Masukkan nilai. A dia 2. B dia negatif 1. Kemudian C dia negatif 1. Okay, so kita tekan sama dengan. So kita akan dapat X1 sama dengan 1. Kemudian X2 sama dengan negatif 1 per 2. So X1 sama dengan 1. X2 sama dengan negatif 1 per 2. Factorizekan dia X minus 1. And then 2X plus 1. Okay. Equals to 0. Alright, so that's why dalam tu, dalam chapter yang pertama, awak akan ditanya, awak akan diajar method factorization method, right? So guna dia ialah dalam trigonometri, dalam sub-sub topik yang lain. So basic algebra is very basic in mathematics. Okay, so that kita dapat x minus 1, 2x plus 1. So kita ganti kat sini. 2 sin theta plus 1 sin theta minus 1 equals to 0. Sama tak? Okay. So samalah sini. Okay, so and then kita selesaikan satu persatu. So that's why kita dapat sini. Kalau awak dah cakap, awak factorize, terus awak akan dapat. Maksudnya, dia dah tahu x tu sama dengan sin theta. Sin theta sama dengan 1. Kemudian satu lagi, sin theta sama dengan negatif 1 per 2. So, theta sama dengan sin inverse 1. Theta sama dengan sin inverse negatif 1 per 2. Tekan calculator, dapat nilai. And, pun boleh. Okay. So, bila dah ada dua nilai, so apa perlu awak buat? Awak kena buat satu persatu. Sudah ada nilai sini, ada nilai sini kan. So kita kena selesaikan satu persatu. Contohnya, kita nak selesaikan yang ni dulu. So tekan calculator. Okey, contohnya sin inverse negatif 0.5. Tekan calculator, awak akan dapat negatif 30 darjah. This one sin inverse 1. Dapat 90 darjah. Okey, 90 darjah. Okay, so kita selesaikan satu persatu. So this one satu dia punya lukisan. This one satu lukisan supaya awak tak pening. So contohnya kita tengok yang ni, so, saya lukis sikit lah. Ni dah lukis kan? Okay, so negatif 30. So negatif 30 ada dekat bawah. Okay, so negatif 30 adalah nilai theta bagi negatif 1 per 2. Because of negatif. Okay, nilai dia negatif. So, means that dia berada kat negatif.
Okay, satu lagi nilai negatif adalah kat mana? So all sine tangent cos. So this one positive, this one positive for sine, this one negative, this one negative for sine kan? This one dah ada. So kita nak cari satu lagi di sini. So nilai ini kita mirrorkan, dia akan jadi nilai reference angle. Kenapa kita tak ambil negatif? Kita ambil 30 saja because of bila kita nak kira, kita kira kat sini. Okay, ikut arah jam lah. Bila kita ikut arah jam, sini 180 tambahkan dengan 30, kita akan dapat 180 tambah 30 darjah untuk the next punya nilai degree. Okay, so kalau kita nak kira the fourth quadrant punya 360 tolak dengan 330 darjah. 360 tolakkan dengan 30 darjah. So akan dapat 300. So that's why 330. So that's why dapat dua nilai. Macam ni. Okay, kalau nak ambil nilai negatif saja pun boleh. Tapi dia anti-clockwise. Okay. Okay, baik. Sebelum ni tengok yang sin theta sama dengan 1, 90 darjah. 90 darjah adalah dia punya acute angle. Okay. So, bila dia berada kat tengah-tengah ni, kita nak pergi sini tak boleh, sini tak boleh. Okay, so nilai dia kekal lah. 1 je nilai dia. So, final answer is 90 darjah, 210, 330. Okay, ada setengah-setengah. Kalau dia kurang sikit, so dia kan, kita akan dapat 4 value eh. Of theta. Kalau dia punya nilai theta tadi bukan 90 darjah atau dia kurang 89 pun automatik akan dapat 4 value. Okay. So seterusnya kita tengok contoh nombor 4 yang terakhir untuk hari ni. Okay, boleh hadam lagi ya. Hello. Ya, okay. InsyaAllah boleh kot. Okay, last one. Okay, 3 tangent X tolak cotangent X sama dengan 0. Okay, saya laju sikit sebab contoh ni ada dalam buku awak. Saya explain sahaja. Okay. Baik, so sekarang bila dia ada dalam bentuk equation, pertama sekali awak kena tengok, kita kena selesaikan equation tu dulu. Macam yang tadi, kita kena tukar kepada bentuk quadratic equation. Kalau yang ni, so kita tukar cotangent kepada bentuk cotangent sama dengan 1 over tangent x. Okay. So dia akan jadi sini 3 tangent x minus 1 over tangent x. Alright. Bukan lebih jeru pula. Cik merah ya. Okay, baik. Lepas tu apa dia buat? Dia samakan pembawah. Okay. So samakan bawah itu 3 tangent x minus 1 over tangent x equals to 2, right? So this one kita darab lah tangent x. Oh, sorry. Ke sini. So kita darabkan dengan tangent x. Atas ni pun kita darabkan dengan tangent x. Okay, so that's why dia jadi macam ni. Okay, 3 tangent square x minus 1 over tangent x. And then tangent x ke bawah ni kita darab naik atas, so akan dapat this one. Okay, so this one kita panggil dia sebagai basic algebra. Okay, so penting lah konsep basic algebra. Okay, seterusnya kita pindahkan dan dapatkan dalam bentuk quadratic equation. Okay, bila dah dapat dalam bentuk quadratic equation, macam biasa kita tukarkan kepada bentuk x. Tengok dia dah bagi x kat dalam ni, kita tukar ke bentuk x ataupun apa-apa variable lah. Tapi nak mudah saya ambil x lah.
x square minus 2x minus 1 equals to 0. Okay, this one kita tekan calculator. 5 3 3 equals negative 2. Okay, equals negative 1. Okay, so kita akan dapat x sama dengan 1, x 1 sama 1, x 2 sama dengan negative 1/3. Okay. Alright. So sebenarnya tak perlu pun buat kat sini, kita terus saja tangent x sama dengan 1, tangent x sama dengan negative 1/3. Alright. Okay, and then buat satu-satu. Tangent x sama dengan negative 1/3 berapa? Kan? So, sama dengan negative 1/3. Sebelum negative 1/3, dia located in second quadrant and fourth quadrant. Sebelum awak lukis, this one first quadrant, second quadrant, third quadrant and fourth quadrant. So, tangent negative, all sine tangent cos. So tangent negatif ada dekat sini dengan sini eh. Tangent negatif. Okey, yang ni positif. Positif, positif. So sini sini. Okey, so bila tekan ke kereta awak akan dapat 18.43. 18.43 adalah nilai reference angle. Sini eh, 18.43. Nampak ke ni? Okay. So this one 18.43. This one pun 18.43. Okay. Alright, satu lagi tengok. Dia buang sinus negatif. Negative sign only to identify its quadrant. Okay. So negative maksud kuadran mana kan? So kalau tak letak negatif, apa jadi? Tangent inverse negative 1/3. Berapa awak dapat? Okay, contohnya tangent inverse shift. Okay, kemudian negative 1. Negative 1/3. Okay. Sorry. Okay, so awak akan dapat negatif 18.43. So negatif 18.43, dia punya kedudukan dia ada dekat bawah ni kan, because of dia anti-clockwise. So kalau awak dah dapat kat sini pun, awak dah boleh mirrorkan kat atas ni, because of kita nak cari nilai pada kuadran keempat dan nilai pada kuadran kedua. Okay. Dan awak kena kena faham konsep yang mana reference angle mestilah sentuh dekat garis tengah ni. Mesti sentuh. Okay, tengah ni tak mau eh. Paksi X saja. Okay, so kita dah dapat nilai kat sini. Idea nilai theta dia sama ada negatif 18.43 ataupun 360 tolak 18.43. So kita akan dapat nilai kat sini. Satu lagi, nilai reference, nilai theta dia adalah sama dengan 180 tolak dengan 18.43. Cos of dia ada pada kuadran kedua. Okay. So that's why pentingnya lukis. Bila awak lukis, awak boleh calculate automatically without follow dia punya rules sangat ataupun step sangat. Okay. So kita tengok yang tangent sama dengan 1. Tangent X sama dengan 1. X sama dengan
45 darjah. So, tengok dia lukis. First quadrant, second quadrant, third quadrant dan fourth quadrant. 45 degree ada dekat quadrant pertama. Cos of quadrant pertama all positive. Quadrant ketiga tangent positive. Means that 45 this one, 45 this one. Jangan buat kat sini. Okay. Ni salah. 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 Okay, tengok saya conteng. Salah eh. So 45 this one. 180 plus 45 degree. So akan dapat 225 degree. So oleh sebab dia ada dua nilai theta tadi, so dia akan ada empat nilai theta lah. Okay, 45, 161.57, 225 and 341.57. Okay. Alright, so itu sahaja untuk sesi petang ni. So saya nak buat sampai exercise 2.4. Okay, siapkan dan kemudian hantar dekat dalam CDOS. Okay, sebelum esok pagi pukul 8. Kita ada kelas esok pagi pukul 8. Kalau tak ada apa-apa, kita buat kelas face to face esok. Kalau ada apa-apa, kita akan buat kelas online. Okay. So.